Ustazah, bagaimana cara puasa Rasulullah di bulan Ramadan? Bismillah wassalatu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Karim. Allahu akram. Alhamdulillah, kita kembali dalam bulan Ramadan yang bertamu dalam kehidupan kita. Yang mungkin hari ini kita bernafas dalam bulan Ramadan bukan kerana kita baik, bukan kerana kesihatan kita baik, tuan-tuan puan, tapi mungkin kerana Allah masih sudi nak beri peluang kepada kita untuk Allah Ta'ala ampunkan dosa kita dalam bulan Ramadan. Kerana kata Nabi SAW, barang siapa yang bertemu dengan bulan Ramadan tetapi tidak diampunkan dosanya, ini termasuk dalam kelompok orang-orang yang dicelakai, wal-a'yazubillah. Maka hari ini dalam segmen Risalah kita nak tengok bagaimana puasa cara Nabi SAW. Apa amalan-amalan Nabi SAW yang boleh kita ikut untuk kita jadikan sebagai tambahan amal pada kerja-kerja yang sudah kita lakukan sebagai rutin harian. Okey, antaranya yang pertama disebut Nabi SAW banyak membaca Al-Quran dalam bulan Ramadan. Maka saya suka untuk ajak sahabat-sahabat untuk kita rancang Ramadan kita dengan cara kita letakkan KPI. Berapa banyak Quran yang kita nak khatam, berapa juzuk yang kita nak baca dalam bulan Ramadan. Sebab disebutkan dalam hadis Nabi SAW disebutkan wa kana Jibril yulqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhul Quran. Nabi SAW bertemu dengan Jibril setiap malam dalam bulan Ramadan, kemudian mereka bertadarus. Nabi tak tinggal, maka ini jadi sunnah. Kalau kita buat, kita dapat pahala. Yang pertama. Yang kedua disebut Nabi SAW banyak bersedekah dalam bulan Ramadan. Nabi banyak bersedekah. Kita, di mana duduk kita, sahabat-sahabat? Ya, disebutkan, diceritakan oleh Sayyidatina Aisyah, Nabi ni seorang manusia yang sangat dermawan. Dan menjadi-jadi kedermawanan, betul wording tu kan? Kedermawanan Nabi SAW lebih banyak lagi dalam bulan Ramadan. Ya, ada orang mungkin kedekut, tapi dalam bulan Ramadan dia jadi kurang sikit kedekut. Hari ini kita belajar daripada berpuasa cara Nabi SAW. Amal yang Nabi tak tinggal ataupun Nabi perbanyakkan buat adalah sedekah. Jadi kalau ada yang rasa macam dah berkira-kira, jadikan motivasi Nabi SAW untuk kita terus memperbanyakkan sedekah dalam bulan Ramadan. Kemudian yang ketiga apa, tuan-tuan dan puan, Nabi SAW banyak memberi makan kepada orang yang berpuasa. Sebab tu ada dalam satu hadis Nabi SAW, Nabi sebut man fattara, siapa yang memberi makan kepada orang yang berpuasa, nescaya dia akan dapat pahala orang yang berpuasa tadi tanpa dikurangi pahala puasa orang tersebut. Maknanya apa? Kalau ada hari-hari, ya, kalau orang perempuan terutamanya, ya, kita tidak berpuasa tapi kita nak pahala puasa, kita boleh rebut peluang dengan cara kita beri makan kepada orang lain. Kemudian yang keempat, Nabi SAW banyak berdoa dalam bulan Ramadan. Sebab tu Ramadan dengan doa itu sangat sinonim. Dan ada satu hadis Nabi SAW, Nabi kata 3 doa tak tertolak. Checklist kita, tuan-tuan. Tengok, kita ada dalam 3 kategori ni. Yang pertama, Nabi kata doa orang yang tak tertolak ni adalah doa orang yang berpuasa sampai dia buka puasa kejap lagi. Jadi sebab tu kalau ada hajat yang belum tertunai, ada keinginan yang belum terkabul, banyakkan berdoa waktu kita tengah berpuasa, sebab Nabi jamin doa orang berpuasa ini tidak akan ditolak. Kemudian yang kedua, doa orang yang dizalimi, dan yang ketiga, doa pemimpin yang adil. Jadi kita mungkin tak jadi pemimpin, kita mungkin tidak dizalimi, tapi kita tengah berpuasa kan? Jadi rebut peluang untuk memperbanyakkan doa, mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan. Dan yang terakhir sekali, Nabi SAW banyak berqiyamul lail dalam bulan Ramadan, kerana di sana ada satu hadis Nabi SAW yang kata Nabi, man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Kata Nabi, ingat ni tuan-tuan puan sebagai pesanan akhir kita dalam segmen Risalah. Nabi berpesan, Nabi bersabda, siapa yang membangunkan malam buat qiyamul lail, buat sembahyang tahajud, tidak mesti banyak tuan-tuan puan, 2 rakaat memadai. Ya, Nabi kata akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Banyaknya dosa kita, busuknya diri kita, kita saja yang tahu di mana letaknya. Allah offer kepada kita, Allah tawar kepada kita, Allah sudi nak ampunkan dosa kita, maka
Jangan kita berdolak dalih, jangan kita tinggal peluang ini. Yang kata orang dulu-dulu, nak 1000 daya, tak nak 1000 dalih. Nak ke tak nak, jangan tidak-tidak, buat betul-betul. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa kita biiznillah, insya-Allah. Jumpa lagi di masa yang seterusnya, insya-Allah. Wallahu ta'ala alam. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.